Bukan sekadar rakyat Israel itu menjadi human shield kepada politician mereka Malah Israel itu sendiri adalah human shield kepada Amerika dan kuasa besar Dalam sejarah yang lampau bagaimana masa dia nak tubuhkan negara haram Israel 1948 ini Dalam tempoh tahun 1930-an Di situlah waktu yang paling banyak sekali puak Haganah Iaitu puak pengganas-pengganas Zionis -pengganas ini melakukan keganasan terhadap penduduk Palestin Termasuklah menjadikan human shield Dia letak di atas jentolak di depan Ataupun di atas kereta api untuk bertembung dengan kumpulan-kumpulan yang lain Dan hari ini mereka menuduh Hamas dan juga Hezbollah Berlindung menjadikan perisai-perisai manusia untuk melindungi kubu-kubu pertahanan mereka tapi yang sebenarnya kita tengok di sini, rakyat Israel itu sendiri sebenarnya menjadi human shield kepada politician mereka, jadi menggunakan istilah mereka itu terananya, mereka itu kononnya human right mereka, sentiasa tercabar kehidupan mereka sentiasa terancam semata-mata nak menafikan serangan-serangan dilakukan oleh kuasa lain, itu satu yang pertama bukan sekadar rakyat Israel itu menjadi human shield kepada politician mereka, malah Israel itu sendiri adalah human shield kepada Amerika dan kuasa besar kerana apa? kerana nak melindungi kepentingan Amerika di Timur Tengah, di Asia Barat, nak tak nak Amerika kena kuasai Asia Barat, mana-mana kuasa dunia pun nak jadi kuasa dunia dia kena kuasai Asia Barat kuasa Timur Tengah kerana kedudukan geografi dia iaitu center kepada dunia ada situ jugalah tu tempat-tempat agama agama samawinya ada Islam ada Yahudi Nasrani sebagainya ada situ jugalah sumber alam iaitu minyak yang paling banyak di dunia ada di Timur Tengah di Asia Barat tersebut jadi nak tak nak kena kuasai tempat tersebut jadi cara nak kuasainya disebabkan agama yang berbeza pegangan yang berbeza maka dia perlukan satu negara yang menjadi human shield kepada dia apabila Israel jadi Israel ini sebenarnya human shield atau perisai manusia kepada Amerika mereka tak peduli pun sebenarnya Israel nanti satu hari nanti terhapus. Ke, terbakar ke apa ke tapi dia perlu diletakkan ke situ untuk menerima risiko jadi penduduk-penduduk dia itu menjadi perisai-perisai manusia kepada Amerika eh, kepada kuasa-kuasa barat untuk mempertahankan rantau untuk mereka kuasai kerana pun mereka tidak mustahil mereka boleh menukar agama penduduk-penduduk Mesir penduduk-penduduk Saudi UAE Jordan dan sebagainya kerana apa setelah mana mereka menjajah 2-300 tahun di era British di era Perancis dahulu mereka ternyata tidak boleh mengubah agama jadi cara dia ialah create satu negara jadikan perisai mereka di situ walaupun kita kata kubu sebenarnya bukan kubu tapi perisai manusia ha? jadi perisai manusia supaya mereka itulah yang berkorban mereka itulah yang berkorban dan terkorban yang penting pegangan yang mereka cara kekuasaannya akan terus mereka kuasai di bumi timur tengah sebenarnya sejak tahun 2005 bila mana terpisahnya penduduk-penduduk uh, Israel itu daripada bumi Gaza tidak ada lagi peristiwa-peristiwa uh, pengumuman secara dalaman kalau dulu kita selalu dengar pengumuman berani mati uh, berlaku sama ada di Gaza ataupun di tebing barat dia lakukan oleh penduduk-penduduk Palestin yang mengebom berani mati dalam bas, train dan sebagainya uh, kemudian lepas pada itu tidak ada lagi berlaku maka mereka rasakan bahawa pegangan mereka yang awal tadi bahawa ini adalah benar promised land, tanah dijanjikan untuk mereka sebagaimana yang didendangkan oleh agama mereka itu adalah betul, sebab tidak ada lagi pertempuran ataupun ketegangan dalam negara tapi bila berlaku yang pada 7 Oktober kita sebut tadi, ia menunjukkan bahawa perkara itu terbatal pegangan itu, pegangan yang terbatal, sebab apa? sebab bagaimana boleh dengan mudah lolos tembok-tembok uh, yang mereka bina uh, oleh kumpulan-kumpulan uh, Hamas ini sehingga menyebabkan uh, ramai dikenakan makin ditawan dan juga dibunuh itu satu perkara, jadi kesedaran ini saya cukup yakin, uh, bukan sekadar timbul di era Netanyahu, tetapi di era Netanyahu ini ia semakin berkembang pesat sebab apa? sebab mereka bukan lagi membahaskan secara akademik secara teori tapi mereka dapat menonton dengan sendiri bagaimana pembohongan yang dijanjikan sebelum ini uh, telah pun terbukti ianya satu bohongan di era Netanyahu ini bila mana kehidupan mereka semakin tidak aman uh, bahkan perang uh, yang sepatutnya kita merasakan bahawa ia hanyalah ancaman kepada penduduk Gaza ternyata ia juga ancaman kepada ratus ribu penduduk Israel sendiri yang berada di sepanjang Gaza sekitar seratus ribu berada di sepanjang Lebanon sekitar seratus ribu semuanya terpaksa berpindah dah dekat setahun tak boleh nak balik lagi ke diaman masing-masing jadi lama mana nak hidup macam ni ha, lama mana nak hidup macam ni begitu juga juga di Tel Aviv, di Jerusalem dan sebagainya jadi mereka merasakan bahawa kehidupan mereka terancam dengan begitu pesat di era Netanyahu ini sebab itulah yang menunjukkan bahawa mereka menang ataupun kalah perang dalam konteks jumlah yang terbunuh di Gaza itu banyak mana bukan jaminan bahawa mereka itu semakin selamat semakin kuat rakyat mereka sendiri merasakan bahawa kehidupan mereka hari ke hari semakin terancam jadi mereka merasakan bahawa selama ini mereka hanyalah alat kepada ahli-ahli politik eh, untuk terus kekal di situ duduk di situ eh, tetapi sebenarnya mereka menyedari bahawa ia bukan tempat yang sebenar untuk mereka sebab kalau kita balik kepada sejarah bagaimana orang-orang Yahudi ini ditarik oleh pengganas-pengganas Haganah ini yang menjadi ejen kepada Zionis ini untuk bawa masuk ke Palestin sebenarnya bukan semuanya pergi secara sukarela tidak juga kerana rumah free sebab datang tu banyak datang sebagai refugees duduk dalam camp-camp di awalnya bukan sekadar rumah free sebab mereka ini sebahagiannya bila mana selepas berlakunya peristiwa Holocaust sebahagiannya telah berpindah pergi duduk di Switzerland duduk di Itali duduk di Amerika duduk di Britain dan sebagainya dan mereka dapat kedudukan yang selesa ada yang sudah menjadi uh, permanent resident PR kepada Amerika Itali dan sebagainya dan ada yang dapat kerajaan penuh dan sebagainya tetapi pengganas-pengganas ini bukan sekadar beroperasi daripada dalam Palestin. Malah mereka beroperasi di Eropah menghasut kelompok-kelompok ini untuk berpindah pergi ke Palestin. Ramai di antara mereka yang sedang hidup selesa di Amerika, di Itali, Switzerland dan sebagainya berdegil. Lalu mereka disabotaj yang mana ada perniagaan, perniagaan mereka dibakar, kedai mereka dibakar. Mereka diancam. Kemudian yang mana anak-anak yatim, kehilangan ibu bapa ataupun terpisah ibu bapa yang terbunuh dalam peristiwa Holocaust, mereka ini lagilah ya dibawa dengan kapal-kapal dan sebagainya daripada Eropah dipaksa pergi ke Palestin. Bila sampai ke Palestin dalam usia yang muda, mungkin belasan tahun ataupun baru 10 11 tahun, dimasukkan ke sekolah indoktrin mereka dengan keganasan dan sebagainya sebagainya menyatakan itu tanah mereka sebagainya. akhirnya mereka pun duduk di situ ha, duduk di situ dan mereka pula lah menjadi uh, haganah ataupun puak uh, pelampau generasi kedua yang akhir sekali pada tahun 1948 melakukan keganasan dalam peristiwa dan akhbar jadi itu sejarahnya dan sejarah ini bukan lama baru maknanya generasi yang hidup pada tahun 2024 pada hari ini boleh jadi mereka itu yang masih hidup adalah yang masih lagi sempat pada tahun 1948 ataupun mereka adalah generasi kedua di kalangan anak-anak yang menerima cerita daripada mak-mak -mak mereka bapak-bapak mereka bahawa asalnya mereka dahulu adalah daripada Itali daripada Ukraine dan sebagainya hidup dah selesa tiba-tiba dia bawa ke sini jadi bila berlaku peristiwa 7 Oktober 2023 sehinggalah perang pada hari ini dah genap setahun ini maka ia akan kembali balik kepada asalnya kesedaran bahawa memang betul pun sebenarnya kita bukan daripada sini kita dah ada satu kehidupan yang selesa tapi ditipu oleh ahli-ahli politik yang nakkan kuasa yang nakkan sebuah negara dan ditipu oleh kuasa-kuasa besar yang mencari satu perisai untuk mereka bertahan di Asia Barat di Timur Tengah ini maka kita menjadi alat kepada mereka jadi kalangan cerdik pandai mustahillah mereka tidak mengkaji perkara ini ha, kita tengok banyak profesor-profesor saintis-saintis yang lahir di kalangan orang Yahudi eh di kalangan orang, orang Zionis ini sendiri mustahil mereka tidak baca sejarah-sejarah ini ha, kerana mereka cerdik ya, middle class mereka membesar mereka membaca sejarah-sejarah ini dan mereka menemui perkara tersebut cumanya ke mana lagi hendak pergi dahulu duduk di Eropah tak diterima di Eropah kemudian hari ini merampas tanah Palestin buat negara mana lagi nak pergi antara dua sama ada mereka benar-benar terima hakikat bahawa mereka adalah pendatang dan hari ini ada ada di antara mereka yang juga turut menentang Zionis ini dengan begitu pesat juga di Amerika kalau kita tengok kalangan Yahudi yang menentang Zionis ha, macam Noam Chomsky ataupun macam Elan Pepe sebagainya ataupun kalangan mereka yang sedar tapi tidak ada jalan keluar untuk mereka kenapa mana lagi negara kita nak pergi melainkan kekal di, di Israel sedangkan kesedaran itu telah berlaku lama sebab apa sebab mereka cerdik mereka mengkaji sejarah membaca sejarah ha? tetapi bila mana berlakunya peristiwa 7 Oktober berlakunya tindakan-tindakan ganas seperti Netanyahu ini meyakinkan mereka lagi jadi mana yang ada kesempatan mengambil kesempatan inilah masanya untuk kita keluar daripada bumi Palestin yang terjajah okey bagi sesiapa yang nak memahami konteks apa yang berlaku dalam geopolitik apa yang berlaku dalam hubungan antarabangsa pertembungan di antara kuasa-kuasa besar baik Amerika dengan China Amerika dengan Rusia dan sebagainya dan kaitannya dengan Palestin ini maka kita boleh baca dalam buku Hari-Hari Akhir Israel di Bumi Palestin ini kerana apa di dalam ini saya bukan sekadar ulas apa yang berlaku daripada 7 Oktober sehinggalah kepada hari ini dari sudut peristiwa-peristiwanya peperangannya tetapi kaitannya dari sudut sejarah kaitan dari sudut politik dan juga hubungan antarabangsa bagaimana pengaruh-pengaruh antarabangsa itu akan memberi kesan kepada perjuangan pembebasan Palestin dan akan memberi kesan kepada mereputnya kekuasaan Israel sehinggalah keyakinan kita bahawa dia akan menemui hari-hari akhir dia, kejatuhan dia jadi dapatkan di ML Studio